Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke video saya. Pada video kali ini saya nak tunjukkan bagaimana kita nak export kita punya file dalam bentuk Word ataupun PowerPoint ke dalam Google Form. Baik, contohnya macam kuis saya ni dalam bentuk objektif. Saya nak convert lah ke dalam bentuk form tanpa saya nak tulis balik. Pastikan kita punya tajuk tak ada, tajuk kuis, dan numbering soalan tak ada. So tinggalkan seperti mana format macam ni lah. Okay. Kemudian untuk PowerPoint, so setiap soalan satu slide, tak ada nombor, tak ada numbering, dan tinggalkan seperti macam ni lah format macam ni. Okay, kita tutup dulu. Okay, langkah seterusnya kita pergi kepada kita punya Google Drive kita. Klik pada New. Klik pada folder Upload. Dan kita upload lah folder yang ada dua soalan tadi, dua dokumen tadi. Okay, upload. Dan selesai. Okay. Kemudian kita pergi kepada folder tadi. Kemudian saya nak mulakan dulu dengan Word. Klik pada Word. Kemudian pergi ke bahagian atas ni, Open with. Dan kita nak tukar kepada bentuk Google Doc, klik. Okay, kemudian kita pergi pada File, pergi Save, Google Doc. Ini hasil dia. So selesai. Kita pergi check balik pada drive kita tadi dan kita nampaklah ini Google Doc lah. Ini file asal kita. So langkah seterusnya kita nak buat Google Form untuk Word tadi. So klik pada More, Google Form, Blank. Okey, kemudian kita letak kat sini, kita letak tulis satu, ambil daripada Word tadi. Satu uniform ni, untitled ni kita klik saja. Kemudian bawah sini kita boleh letak nama lah, nama pelajar. Right. Kita klik pada required, kita ada wajib isi. Baik, kemudian kita klik pada More di bahagian atas ni, klik. So, kita bagi add on. Klik di bawah sini, kita nak install form builder. Klik pada form builder. Kemudian kita klik pada install. Continue. Kita pilih akaun Gmail kita, bawah, allow. Kita dekat install lah kita punya form builder tu. Baik, selesai. Kita boleh tutup. Kemudian kita pergi ke bahagian add-on ni, klik add-on, form builder, kita pilih pada start. Kemudian ada pop-up keluar di sini. Klik pada Google Doc, select dokumen. Kita dah convert tadi, select. Di bawah ni soalan-soalan yang telah di-export lah. Kemudian ada fungsi shuffle question ni, kita tak payah tick kecuali answer lah. So question ni tak perlu nak shuffle sebab kita ada nama, so nanti dia akan, nama tu duduk bawah, duduk atas, so biar dia akan tick kecuali shuffle answer option lah. Okay. Kemudian kita boleh import selected di situ. Ini kita boleh checkkan. So ni kita kena add markah lah. Tapi sebelum tu pergi pada quiz atau setting ni,
Pergi setting general, klik pada limit to one response. Kemudian kita bagi pada quizzes, kita klik pada Ubah Kuiz. Okay, yang ini kalau kita nak letak di sini, maksudnya pelajar akan dapat tahu markah dia dulu penilaian lah. Kalau cikgu nak review ataupun nak bagi markah kemudian, klik pada sini. Markah tu akan dihantar melalui email lah. So, kena collect email dia, okay, di bahagian general tadi. Okay, save. So kita dah convert ke bentuk quiz. So ada button answer key ni, klik je. Pertama kita kena bagi markah. Okay, dan kita bagilah jawapan yang betul. Kita make answer. Dan kita save dan selesai satu. Kita tambah required untuk bagi jawab. Okay, soalan kedua, so kita kena masuk secara manual lah ni. Markah, kalau ada 10 soalan, 10 soalan, 20 soalan, 20 soalan lah kita letak satu persatu. Okay. Okay, selesai. White. Akhir. Markah. Dah selesai satu, record. Okay. Kemudian kita check lah. Kemudian dah selesai. Now kita nak share dalam grup WhatsApp atau kita nak pelajar ataupun ini apa. Kita send. Kita pada URL ni. Di bawahnya ada URL panjang, so kita shortenkan dia. Kita copy lah. So link ni lah yang kita kena copy ke grup WhatsApp ataupun WhatsApp group ataupun dalam Telegram apa lah. Saya copy ni, saya nak test dia punya view daripada pelajar. Okay, selesai di situ. So nama. Okay. Alright. Kita letak lah jawapan. Okay, pelajar boleh tengok dia punya skor. Okay, skor dia ada di bahagian atas ni lah. Okay. Selesai situ, kita pergi balik kepada Google Form ni. So, kita boleh tengok respon lah, respon pelajar dari pelajar kita lah. So nak tengok my summary, question ataupun individu. Okay. Kemudian sekiranya kita nak print ataupun nak delete, so di sini. Ataupun kita nak tengok keseluruhan pelajar kita, klik pada ni, kita buat spreadsheet lah. Dalam spreadsheet ni akan ada markah, nama pelajar dan jawapan daripada setiap pelajar lah. Okey, di situ. Baik. Kemudian saya nak tunjukkan macam mana kita nak buat convert kita punya PowerPoint ni kepada bentuk borang Google Form lah. Kita klik pada slide tadi. Okay, open ni, kita akan convert kepada bentuk Google Slide. Jadi sama macam tadi. Tunggu sebentar. Okay. Kemudian kita bagi file dan kita save as sebagai Google Slide lah. Okay, baik, selesai di situ. Kita boleh tutup ni. Okay. Ini Google Slide, Google Slide yang kita telah convert tadi lah. Ini yang asal, ini Google Slide. So sekarang kita pergi pada new, kepada Google Form. Klik Google Form. Okay, di bawah sini kita ambil quiz 1 PowerPoint. Okay. Klik 1, klik pada untitled form. Ini kita boleh letak nama pelajar.
kita record sebab kita nak wajib isi. So klik pada setting, kita ulang balik arahan tadi. So ni kita boleh nak letak, boleh tak letak pun tak apa. Jadi saya tak letak sini, kali ini saya nak letak pada quizzes. Kita boleh letak, klik pada make a quiz dan setting ni kita biarkan. Kemudian kita save, kita add on dan kita gunakan form builder dan kita klik pada start. Atau keluar form builder di sebelah kanan ni, klik pada slide, select file, okay. Kita boleh klik pada shuffle question, answer dia, answer dia. Okay, kemudian kita klik pada import selected. So, ini akan dipindah kepada Google Form. Cara seterusnya kita pergi ke answer key, bagi markah. Okay. Bagi jawapan yang betul, bagi feedback. Selesai, white. Dua, klik answer key, markah, bagi soalan yang betul, feedback. Jika ada 10 soalan, 10 soalan lah kita buat. Ada 20 soalan, 20 soalan lah kita kena ini, okay. Ada satu cara yang mudah menggunakan Excel. Nanti saya akan tunjuk macam mana kita nak guna Excel ya. Tunggu dalam video yang kedua nanti lah. Okay, bagi markah, ini feedback dan selesai, record. Okay, dah selesai semua, dah check dah. Kemudian kita nak share, klik pada ini rantai, klik pada URL. Kita share lah URL ni kepada grup WhatsApp dan Telegram. Baik, setakat tu saja saya boleh kongsikan macam mana kita nak convert dokumen Word dan PowerPoint ke dalam Google Form. Okay, sekiranya video ni menarik untuk anda, boleh like dan share, dan kemudian jangan lupa untuk tekan button subscribe berwarna merah di bawah ni. So sehingga jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.